Tak sangka nama ID cantik macam ni. Kenapa pakai tu? Sebab. Tak tahu. Kenapa pakai songkok? Sebab rasa macam kita dah kahwin. Saya sebelah awak. Kalau awak pakai songkok, saya kena pakai tudung. Tak payahlah. I buka. Tak apa. I biarkan you tak tutup aurat. Tak apa. Tak apa. You nak I pakai tudung ke? Tak payah. Stop. Enough. Jangan gerak. Nanti awak lenguh-lenguh. Saya tak nak awak lenguh-lenguh. Awak baru main Bigo kan? Saya nak follow lah. Baru main Bigo kan? Kenapa? Kenapa cantik sangat? Baru main Bigo. Boleh ke main Bigo ni? Kenapa tak boleh? Mesti boleh. Boleh ajar tak macam mana? Saya boleh ajar. Macam mana nak jadi macam like you? Like view? Awak masuk saya label satu ni. Like dah ramai dah kompon-kompon follow lelaki-lelaki gatal. Follow lelaki gatal? Dalam Bigo ni banyak lelaki gatal. Awak lelaki gatal kau kira-kira bye. Saya tak gatal. Pakai betul-betul. Awak. Awak, saya seorang kawan yang baik bila berkawan. Awak nak kawan dengan saya tak? Tapi awak cakap lelaki Bigo gatal. Saya nak kawan. Saya pun baru download. Oi, orang Australia. Kalau nak tanya lama, 188. Teddy. Okey. Oi, ID 8002627. Boleh tanya nama siapa tak? Nama saya Sayang. Takkanlah dia nak panggil awak Sayang. Abi nama apa nak? Boleh tak saya panggil awak nak? Friend awak tadi 30, sekarang dah 149. Ramai betul lah lelaki gatal. Awak cakap Tendaknya awak, ya Allah. Melting lah saya. Apa? Awak umur berapa? Silap, nama siapa? Jap, awak tak kenal saya ke? Saya rasa macam kenal tapi saya lupa-lupalah. Adakah awak yang hilang lama dulu-dulu tu? Kan? Tak, saya acar je. Saya baru main Bigo ni. Janganlah buat saya. Lajunya lidah kalau dia. Awak umur, nama siapa nama betul? Nama saya Amalina. Okey, kalau Amalina, saya ada lagu kat awak. Lagu Amalina, nak dengar tak? Okey, boleh? Boleh. Saya pandai main lagu. Okey, saya dengar ni. 99 nak tanya apa pula Australia? Tak pergi tulis saya nak saya tanya apa. Okey. 5 star juga aku malam ni. Okey, saya try. Amalina.
saya tak sempat nyanyi lagu Amalina.